kita ni hidup ni, kalau kita rasa selesa sangat pun tak boleh juga deh. Jadi kita kena buat satu benda yang baru. Macam ni, hari ni Amo nak try buat satu benda baru. Amo nak buat luar daripada kebiasaan. Amo nak try lagi boleh. Deh, boleh kau tak tahu nak try lah. Try lu deh. Tak jadi eh. Ingat dekat jauh. Tak sabar. Dia kena patah balik mula. Sedap dia booming lagi. Selesa ikutlah. Apa yang ada pun tak apalah. Okay.